Assalamualaikum guys, bertemu kembali kita dalam video terbaru kali ini. Akhirnya smartphone mid-range yang dinanti-nantikan oleh peminat-peminat Xiaomi yang terkenal dengan harga yang murah baloi lagi padu, iaitu Redmi Note 8 Pro kembali menggegarkan poket peminat-peminatnya apabila model yang sebelumnya iaitu Xiaomi Redmi Note 7 mendapat sambutan yang hangat. Memang padu sambutannya dengan spek yang ditawarkan dan dengan harga yang berbaloi, sangat-sangat berbaloi, mana semua orang tak berkerumun. Betul, Redmi Note 8 Pro ni dikatakan smartphone pertama di dunia yang mempunyai kamera setinggi 64 megapiksel. Alright, tanpa membuang masa, mari kita mulakan unboxing. Model unboxing untuk kali ini adalah daripada jenis 6GB RAM dan 64GB storage. Selepas penutup dibuka, kotak pertama ni terdapatnya SIM ejector tool, buku manual dan casing lembut yang transparent. Di bawah terdapatnya peranti itu sendiri, baik kita letakkan di tepi dahulu. Apa lagi yang ada, sudah semestinya USB-C kabel berwarna putih dan charging adapter. Kalau versi Malaysia punya, kita akan dapat yang jenis 3 pin lah, ok. Alright, sekarang jom kita tengok smartphone-nya pula. Dari segi design memang puas hati, simple minimal dengan reflection back panel glass berlekuk yang mantap beserta metallic frame di sisi. Kalau korang tengok kamera buds ni agak tebal sikit lah. So kalau letak dekat atas meja ataupun permukaan rata, dia akan jadi goyang-goyang sikit lah, ok. Fingerprint sensor diletakkan sekali sebaris dengan kamera. Kalau tak, biasanya fingerprint dia asingkan sikit kat bawah kan. So nak grip telefon pun ok, selesa, tak besar sangat lah. Di sisi kiri pula terdapatnya slot 2 SIM card tray jenis hybrid. Dan di sebelah sisi kanan pula terdapatnya power button dan volume rocker. Di atasnya terdapat IR blaster dan mikrofon. Di bawahnya pula terdapat 3.5mm headphone jack, USB-C charging port, noise cancelling mic dan audio speaker. Di bahagian hadapan kita disajikan dengan 6.53 inci Full HD Plus LCD display dengan kamera selfie jenis dewdrop notch di atas yang bersaiz 20 megapiksel. Di bahagian belakang terdapatnya 4 biji kamera dan fingerprint sensor. Fingerprint sensor performance pun sangat pantas. Cuba korang tengok, ok. Memang laju, memang ok lah. Maybe ramai gak yang berharap Note 8 Pro kali ni didatangkan dengan chipset Snapdragon 7 series kan. Tapi tu keluar dia kasih chipset Mediatek Helio G90T. Mediatek. Okay, so jangan patah semangat dulu lah guys. Mediatek sekarang dah matang babe, dah tak macam dulu. Dah banyak improvement dari segi performance dia. Kalau dulu banyak sangat isu-isu biasa yang kita dengar adalah panas, cepat panas. Bila gaming tu cepat panas, bila dah panas tu hang. So sekejap lagi kita akan test lah macam mana performance handphone ni, performance gaming. Kita nak tengok adakah handphone ni akan jadi panas menggelegak ke macam mana. So itu je isu dia, panas. So kita nak tengok. Ok, so nantikan. Redmi Note 8 Pro didatangkan dengan kapasiti bateri yang bagak sebesar 4500 mAh yang menyokong pengenyasan pantas setinggi 18W fast charging. Dikatakan mengambil masa lebih kurang 1 jam setengah untuk full charge. Okay, selain daripada itu, ianya mempunyai liquid cooling system. Ni maknanya memang Redmi Note 8 Pro ni direka khas untuk gamers-gamers di luar sana tau. Di barisan belakang terdapatnya 4 biji kamera, iaitu 64 megapiksel kamera utama, 8 megapiksel ultra wide angle kamera, 2 megapiksel depth sensor dan 2 megapiksel macro kamera. Sekarang memang dah jadi trend lah macro kamera ni, yang jenis suka ambil gambar dekat-dekat, nampak ulat, nampak apa, rama-rama tu kan. So siapa yang suka ambil gambar macam tu seronok lah, boleh tengok serangga mengawan ke kan. Kamera sensor pada Redmi Note 8 Pro ni
adalah yang pertama menggunakan sensor terbaru daripada Samsung, iaitu 64 megapiksel ISO Cell Bright GW1. Xiaomi dengan Samsung ni dia macam dah bergabung tau, nak menghasilkan lens kamera yang memang HD gila babeng punya. Maybe diorang akan capai kualiti HD yang setanding dengan kamera DSLR. So sekarang korang tengok Samsung dah pun bagi teaser yang diorang mempunyai satu smartphone yang mempunyai 100 megapiksel. 100 megapiksel guys. So Xiaomi pun bakal akan mendapat teknologi yang sama. Gempak betul tak? Baiklah, sekarang kita nak tengok macam mana hasil 64 megapiksel kamera, baik ke tak baik. So mari kita tengok hasil tangkapan gambar kameranya. Seperti yang dijangkakan lah, 64 megapiksel punya kamera, hasil gambar memang sangat puas hati. Color pun balance, terang dan memang naik colornya, and then memang sharp. Gambar untuk low light condition pun masih lagi cemerlang, masih lagi terdapatlah noise sedikit. Untuk video pula, korang boleh shoot video 4K pada 30 frame per second. Namun yang tak bestnya dia tak ada EIS, Electronic Stabilization. So kalau ambil video guna 4K tu dia tak ada stabilize lah. Kalau korang tangan bergegar lah video tu, okay? Yang kaki gamers sudah semestinya tertanya-tanya daripada tadi kan, adakah chipset Mediatek ni dah banyak improve masalah kepanasan dia tu. So tanpa buang masa, mari kita mulakan heat test. Sebelum kita mulakan gaming, kita ambil dulu bacaan awal. Temperature pada smartphone ni adalah pada 38.7 darjah Celsius. Dan game setting untuk game PUBG kali ni kita set paling maksimum frame per second, and then HDR grafik. Alright, so mari kita mulakan. Selepas hampir 20 minit dengan main game ni, kita tengok suhu akhir jadi daripada 38.7 darjah Celsius naik kepada 44.9 darjah Celsius. Okey, berikut adalah tanda harga Xiaomi Redmi Note 8 Pro di Malaysia. Okey guys, sampai di sini sajalah. Kalau korang suka dengan video ni, jangan lupa like dan subscribe. Tolong doakan juga supaya channel ni terus berkembang. Ada setup sendiri sementara ni, berhuhu lah dulu. Thank you guys. Assalamualaikum.